Saya Mira Filza, tapi family saya panggil saya Angah, berbintang Aries. Orangnya bersahaja, but I'm very independent. And sometimes, I can be a bit rebellious. I'm a morning person. Tapi kalau bangun pagi tu, wajib minum air putih dulu, baru minum kopi. Watak antagonis? Saya belum pernah lagi cuba. Melancung? Kalau diberi pilihan? I love spring. Not too hot, not too cold, just nice. Termenung, satu aktiviti yang tidak memerlukan tenaga. Memikirkan tentang daydream. Boleh buat senyum seseorang. Fashion. For me, apa sahaja yang selesa, saya akan suka. Bunga atau pattern? Bunga. Sebab bunga tu akan menilakkan lagi sisi feminine.